12 minit. Terima kasih Tato Yang Dipetua kerana memberi peluang kepada Lanang untuk membahaskan usul menjunjung kasih Seri Paduka Baginda Yang Dipertua Agong di atas titah tuanku di Dewan ini. Tato Yang Dipetua, saya banyak menerima aduan bahawa individu yang telah lengkap tuad dos suntikan vaksin COVID-19 tidak diberikan sijil vaksinasi digital dalam aplikasi MySejahtera status mereka belum lagi dikemas kini dan mereka tidak tahu mana untuk membuat aduan tersebut. Saya telah membawa isu ini ke Dewan Yang Mulia ini pada bulan Julai, akan tetapi masalah ini masih belum siap diselesaikan. Baik, penggunaan aplikasi My Sejahtera memandangkan ia perlu digunakan untuk ke mana-mana pada masa sekarang, termasuk tandas di Parlimen. Saya mencadangkan agar helpline atau help desk yang sedia ada ditambah baik supaya masalah-masalah yang wujud dapat diselesaikan secepat mungkin termasuk proses mengemaskinikan status serta pengeluaran sijil vaksinasi digital untuk mereka yang lengkap dua dos vaksinasi. Selain itu, bagaimanakah kerajaan dapat memastikan hak warga emas atau golongan yang tidak mempunyai smartphone dipelihara? Banyak kali mereka tidak dibenarkan masuk ke premis kerana dia mai secara untuk membuktikan mereka telah fully vaccinated dengan izin. Walaupun seseorang boleh menunjukkan kad vaksinasi yang diterima selepas suntikan sebagai bukti semasa perjalanan rentas negeri dan daerah maupun aktiviti sosial lain, tetapi kad ini senang dipalsukan kerana tidak mengandungi sebarang ciri-ciri keselamatan seperti barcode atau sebagainya. Jadi adakah kerajaan berhasrat untuk mengeluarkan uh, kad vaksinasi rasmi yang dilengkapi dengan ciri-ciri keselamatan tertentu kepada golongan yang tidak mempunyai aplikasi MySejahtera khususnya golongan warga emas sampai penduduk luar bandar yang sebelum ini mendaftar pengambilan vaksin mereka secara manual disebabkan tidak memiliki telefon pintar ataupun tidak mempunyai akses internet. Perkara yang kedua Kerajaan menetapkan harga siling untuk ujian RT-PCR berharga RM150, rapid molecular yang membolehkan ujian diperoleh dengan pantas pada harga RM270, RTK antigen pada harga RM60 dan ujian pantas mengesan antibodi pada kadar RM50 di semenanjung. Harga siling RT-PCR di Sabah dan Sarawak pula ditetapkan RM200, rapid molecular RM350, RTK antigen RM80 dan ujian pantas antibodi pada RM70. Uh, Kenapa rakyat Sarawak perlu membuat ujian calitan dengan harga yang lebih tinggi? Sejak penetapan harga siling untuk ujian calitan COVID-19, berapakah aduan yang telah terima dan adakah sebarang penguatkuasaan telah dibuat? Pada bulan Julai lepas, sahabat saya yang berhormat Sarike telah membuat ujian PCR di KL dengan harga RM480. Kenapa ini boleh berlaku walaupun adanya harga siling ini? Selain itu, baru-baru ini kerajaan telah menetapkan harga siling untuk RTK Antigen Saliva Test pada ringgit Malaysia 19.90. Akan tetapi masih banyak golongan B40 tidak mampu membeli test kit ini terutama mereka yang mempunyai banyak ahli keluarga. Adakah kerajaan akan memberi subsidi pembelian kit ujian kendiri COVID-19 kepada rakyat kita? Malah pengumuman kerajaan untuk menetapkan harga siling tanpa sebarang perbincangan dengan pembekal atau pihak farmasi telah mengakibatkan mereka mengalami kerugian kerana stok yang mereka beli sebelum ini adalah barang kos yang lebih tinggi daripada harga siling. Kita tahu bahawa selebar test kit ini akan digunakan secara meluas dalam norma baru ini. Jadi saya mencadangkan supaya kerajaan dapat memberi subsidi yang secukupnya untuk mengurangkan harga test kit kepada lebih kurang RM10 atau lebih murah lagi supaya sebanyak mungkin rakyat dapat menjalani ujian tersebut di rumah sendiri. Saya juga mengalu-alukan pengumuman kerajaan untuk memberikan ujian test kit secara percuma untuk golongan B40 namun saya berharap mekanisme pengedaran ada akan halusi supaya semua orang yang berhak akan mendapatkannya secepat mungkin kalau kita lihat tahun lalu banyak orang pun tidak dapat mas yang dijanjikan oleh kerajaan maka saya cadangkan kerajaan menggunakan data JKM atau data yang tepat untuk memastikan semua yang mendapat test kit dan care package tersebut secepat mungkin selain itu apakah tindakan kerajaan untuk mengurangkan laporan false positive atau false negative daripada RT-PCR antigen saliva test ini pada hari lap Rabu lepas, terdapat 12 orang yang mengambil ujian saliva test yang telah mendapat keputusan false positive di Parlimen. Bagaimana kerajaan bercadang untuk menangani masalah ini? Tambahan pula, adakah kerajaan bercadang mengeluarkan satu advisory yang lengkap supaya rakyat tahu menggunakannya dengan betul dan seterusnya tidak berasa panik dan tahu apa yang perlu dibuat sejurus selepas mendapat keputusan tersebut? Di samping itu, sekarang di pasaran ada banyak ujian antibody untuk memastikan bilangan antibody selepas dua dos vaksin. Saya mengambil tahu bahawa kerajaan baru sahaja mengumumkan polisi dos ketiga dan saya ingin tahu adakah kerajaan membenarkan mereka yang mengambil antibody test dan mentapati dia ada atau kurang daripada 30% antibody COVID-19 akan juga diberikan prioriti untuk suntikan tambahan ini. Saya juga ingin bertanya sama ada booster dos ini juga dilindungi oleh insurans bantuan khas kewangan kesan mudarat COVID-19 seperti dos pertama dan kedua. Tadu yang tiba dua, yang mereka yang berumur 12 hingga 17 tahun. Saya faham banyak ibu bapa amat risau. Ada yang ingin minta kerajaan supaya memberi pilihan untuk memilih sama ada uh, vaksin Pfizer atau Sinovac. Mereka sanggup membayar untuk mendapat suntikan Sinovac jika kerajaan hanya memberi vaksin Pfizer. Adakah Adakah kerajaan akan membenarkan rakyat untuk memilih? Bagi anti-vax, adakah mereka dibenarkan untuk pergi ke sekolah apabila sekolah buka semula pada bulan Oktober nanti? Tentu yang dipertua, saya ingin tanya tentang skin My Salam dan pantuan RM100 sehari di bawah NAKMA bagi mereka yang di uh, yang kuarantin di rumah sendiri. Setakat ini, berapakah orang yang membuat permohonan dan berapa orang yang telah diluruskan dan menerima bantuan ke kewangan tersebut. Bagi keluarga yang KAIS bagi makan bagi, KAIS petang makan petang, ia adalah sangat mencabar apabila mereka diarah untuk kuarantin di rumah. Saya menerima aduan bahawa ada satu keluarga lima orang kuarantin tetapi hanya satu set bakul makanan disalurkan. Saya harap isu ini dapat diselesaikan dengan secepat mungkin supaya rakyat tidak terasa tertekan dengan keadaan yang mencabar ini. Bagaimana pula dengan individu yang kuarantin beberapa kali kerana merupakan close contact kepada kes positif. Saya menerima aduan daripada peniaga ada majikan bahawa mereka anggap ini boleh disalahguna dan mereka masih belum membayar gaji sedangkan perniagaan sudah amat berjejas. Apakah cara untuk mengatasi isu ini dan sama ada majikan masih belum membayar gaji kepada pekerja jika pekerja telah bergali kali kuarantin di rumah. Tentu yang di ketua Masalah beratur di Ban Simpanan Nasional bukanlah masalah baru. Banyak yang terima bantuan daripada kerajaan terpaksa beratur panjang di BSN untuk menuntut bantuan tersebut. Apabila saya membawa isu ini ke Dewan Yang Mulia ini, ada yang tidak percaya bahawa rakyat dari pedalaman perlu tidur atau bangun awal di kawasan BSN untuk beratur. Saya rasa yang berhormat di Sarawak memang faham dan tahu masalah ini. Tambahan pula bagi mereka yang menggunakan akaun bank CIMB yang menerima bantuan kebajikan dari JKM juga terpaksa buka akaun baru di BSN untuk menerima bantuan kewangan sejak bulan lepas. Oleh itu, saya cadangkan agar kerajaan memperbanyakkan perkhidmatan bank bergerak di kawasan luar bandar dan kawasan pedalaman untuk mengatasi masalah beratur panjang ini. Saya juga mencadangkan kerajaan melantik bank-bank komersial tempatan lain daripada BSN untuk menguruskan pemberian bantuan kerajaan agar rakyat mempunyai lebih banyak pilihan semasa menerima bantuan daripada kerajaan dan mengurangkan kesesakan di cawangan BSN. Tentu yang dibetul, sebagai sebuah kerajaan yang prihatin, kita juga perlu mementingkan efisiensi dengan mempercepatkan proses pemberian wang bantuan. Pada masa yang sama, kerajaan juga bertanggungjawab untuk memastikan proses pemberian wang bantuan kerajaan tidak mengakibatkan penularan wabak COVID-19. Isu seterusnya, saya ingin mengambil perhatian Dewan Yang Mulia ini tentang peningkatan kes bunuh diri. Masalah kesihatan mental dalam kalangan masyarakat kita perlu diberi perhatian serius memandangkan semakin banyak kes bunuh diri dilaporkan sejak kebelakangan ini. Baru-baru ini seorang peguam disibu dalam mengambil nyawa sendiri dan videonya telah viral di social media. Saya menyeru supaya kita tidak membarangkan video-video atau gambar-gambar kes bunuh diri sebagai satu penghormatan kepada mansa dan keluarganya. Berdasarkan laporan polis di Raja Malaysia, sebanyak 638 kes bunuh diri dilaporkan telah berlaku di antara Januari hingga Julai tahun ini, iaitu peningkatan 143% berbanding 262 kes tempoh sama tahun lalu. Kes-kes bunuh diri yang menunjukkan jumlah mendadak amat membimbangkan semua pihak. Jadi faktor sosial seperti kehilangan pekerjaan atau sumber pendapatan semasa PKB juga menjadi tekanan mental dan emosi kerana ia telah menyebabkan kehidupan orang ramai mengalami gangguan tidak terduga. saya berdasarkan faktor sosial yang dikenal pasti apakah langkah-langkah yang cekap sedang dan akan diambil oleh kerajaan untuk mempentong masalah bunuh diri ini. Saya ingin menegaskan di sini bahawa perlunya kerajaan bertindak lebih proaktif bagi mengimplementasikan langkah-langkah untuk menghentikan atau mengurangkan tindakan mengambil keputusan mengubahkan nyawa sendiri dalam kalangan rakyat negara kita. Tato yang betul, saya ingin menyeru supaya kes COVID yang melibatkan wanita hamil dan warga emas akan diberi keutamaan masuk ke hospital untuk mendapat rawatan. Di Sibu, saya kerap menerima aduan daripada golongan warga emas dan wanita hamil bahawa mereka ditempatkan di bawah kemah yang panas luar hospital berjam-jam lama sebelum masuk ke wad hospital satu kes di mana seorang wanita yang mengandung terpaksa tunggu selama 10 jam di bawah kemah yang panas pada waktu siang dan dipasahi oleh air hujan apabila hujan waktu malam. Beliau disahkan positif COVID-19 dan diarah oleh pegawai KKM supaya pergi ke hospital Sibu dan juga diberitahu bahawa dia akan diberi keutamaan masuk buat. Akan tetapi dia tunggu dari pukul 1 petang hingga pukul 11 malam. Saya menyeru KKM supaya menambahkan menambah baikkan SOP bagi mengatasi masalah-masalah yang dihadapi oleh pesakit COVID-19 yang memerlukan kemasukan ke ward. Selain itu, ketidakcekapan pengurusan sistem maklumat pesakit oleh pihak hospital juga telah menyebabkan ahli keluarga COVID-19 sering kelingan kehilangan kontak dengan pesakit dan kehilangan segala berita mereka. Kes ini berlaku di hospital Sultana Aminah di Johor di mana ahli keluarga pesakit COVID-19 telah lost contact dengan ibunya yang masuk ward. Lebih teruk lagi pihak hospital tidak dapat memberi sebarang maklumat yang tepat di ward mana ibunya ditempatkan. Menurut pengadu tersebut, dia telah membawa ibunya masuk ke, ke uh, counter kecemasan hospital yang kerana dikesan positif COVID-19 pada 30 Ogos dan ibunya telah dimasukkan ke ward kecemasan hospital. Pada 31 Ogos, Begadu pergi ke hospital meminta jururawat serahkan pakaian dan makanan kepada ibunya kerana tidak dapat dihubungi. Sejak dari hari itu, Begadu lost contact dengan ibunya walaupun dia banyak kali menghubungi pihak hospital tetapi langsung dia ada sebarang berita terkini tentang ibunya. Sehinggalah dia menerima panggilan dari pihak hospital pada 2 September bahawa ibunya telah meninggal dunia. Ini bukan cara yang betul dan profesional untuk menguruskan pesakit-pesakit COVID-19 dan saya harap ini juga bukan piawaian hospital yang kita amalkan di negara kita. Keluarga pesakit mempunyai hak untuk mengetahui segala situasi terkini pesakit yang berada dalam hospital. Yang beramal Walau... kita rumuskan. Okey, rumuskan. Dengan ini, um, saya rasa, saya berharap KKM mengambil langkah-langkah yang berpatutan agar semua pengurusan dan penempatan, penempatan pesakit COVID-19 dapat dilaksanakan dengan lancar dan teratur agar hal yang amat menyedihkan ini tidak akan berulang lagi. Walau bagaimanapun, saya ingin mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua frontliners yang bertungkus lumus dalam pengurusan pandemik ini. Jasa mu amat dihargai. Sekian. Terima kasih.